السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بابني kita baca ayat 26 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا bina wa nakuna minal mu'minin. Suudaqallahu al-'azhim. Wa hum yanhauna 'anhu dan mereka pula melarang orang ramai dari mendengarkan al-Quran wa in yuhlikuna illa wa dan mereka juga menjauhkan diri daripadanya wa in yuhdikuna illa anfusahum padahal mereka dengan perbuatan demikian hanyalah membinasakan diri mereka sendiri dengan bala bencana dan azab yang disediakan untuk mereka di dunia dan di akhirat telah wa ma yas'urun padahal mereka tidak menyedarinya ayat ini sambungan pada ayat semalam yang kita sebutkan di antara manusia ada yang yang hanya boleh mendengar Al-Quran, boleh melihat Nabi, namun begitu hati mereka tidak bersedia untuk menerima kebenaran Al-Quran, kebenaran Nabi Muhammad. Pokok pangkalnya mata, telinga tidak mempunyai keupayaan sebenarnya, kecuali hati terlebih dahulu mengajak seorang untuk kembali kebenaran kaki tangan, mata kepala, telinga, ini semuanya ni pekerja-pekerja rakyat kepada hati. Hati merupakan raja. Kemudian selain daripada itu apabila raja membuat keputusan semuanya akan mengikuti raja itu. Inilah yang dibicarakan dalam ayat sebelum ini. Kemudian ayat ni pula ni wahau wahum yanhauna anhu dan mereka pula melarang orang ramai dari mendengarkan al-Quran. Satu terjemahannya satu terjemahan Dia larang orang lain untuk mendengar Al-Quran Larang Dan mereka menjauhi diri daripada Al-Quran Satu terjemah Tapi terjemahan satu lagi pula Wahum yanhauna anhu Dan mereka pula melarang orang ramai yang daripadanya daripada nabi sebabnya ayat sebelum ni yastani'u ilaika ilaika kepada engkau nabi nabi jadi kalau begitunya nabi Kemudian wahum yanhauna anhu merujuk kepada nabi juga. Nabi. Ada di antaranya yang melarang diri, melarang orang lain daripada nabi, tapi dia pulaknya tidak melarang daripada nabi. Dia mendekati nabi, dia menyayangi nabi. Diberikan dalam surat nuzul bagi ayat ini iaitu contohnya Ali eh, contohnya Abu Talib Abu Talib seorang yang melindungi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan melindungi dakwah Islam. Abu Talib bapa kepada Ali tetapi dia kufur ahli sunnah wal jamaah menyatakan Abu Talib mati di atas kufur. kufur tetapi sebahagian daripada ahli sunnah menyatakan Abu Talib mati di atas iman, ini khilaf khilaf ini pun khilaf yang sukar untuk kita fahami tapi bukan susah untuk dia fahami tetapi kerana keterangan-keterangan menunjukkan bahawa Abu Talib tidak beriman sehingga akhir hayatnya ceritanya panjang sedikit ceritanya nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada tahun ke-6 daripada daripada bekas daripada kebangkitan tahun ini dipanggilnya amul huzni tahun duka cita iaitu apabila apabila bapa saudara bapa bila isterinya khadijah meninggal dunia dan bapaknya datuknya Abdul Muttalib juga meninggal dunia. Jadi dengan itu maka pada tahun ini dua orang yang melindungi dirinya, isterinya dan bapak dan datuknya meninggal dunia yang kedua-dua ini merupakan sandaran yang paling kuat pembela pembela Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dijaga oleh oleh bapak saudaranya Abu Talib. Abu Talib juga yang mengambil alih Mereka semua ini ikhlas menjaga Nabi Dan dia jaga betul-betul Daripada sebarang gangguan Nabi berdakwah Berdakwah kepada orang kafir Sekalipun bapak, ini, bapak saudara ini masih kafir Nabi teruskan uh, dengan dakwah Kemudian Kemudian datanglah ketua-ketua musyrikin ini datang menemui Abu Talib datang menemui abu talib dan meminta jasa baik abu talib supaya laranglah anak saudara dia ni daripada bertakwah daripada mencelam tasfihi abaina wasatmi aldinina daripada daripada memaki hamun kepada agama mereka agama musyrikin memperbodohkan mereka jadi kami tak sedak dengar wahai abu talib anak saudara kamu ini kamu laranglah larang kerana kami tak larak lagi eh, nak sabar nak sabar di atas perangai mereka ini perangainya itu kemudian Abu Talib minta panggil jemput Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menasihatinya nasihati Nabi Abu Talib kata inna qaumaka inna qaumaka qad ja'uni fa qalu kaza wa kaza qaumu Abu Talib kata qaumu yakni qaumu kaum dia jugalah kaum kita kaum kita tapi supaya bahasa ni lebih cantik lagi puak awak apa awak datang merayu kepada saya Bahawa kamu mencela agama mereka Kamu maki hamun kepada mereka Jadi mintalah juga kamu berhentikan Kamu berhenti Janganlah terlalu kasar sangat Walaupun kamu nak berdakwah Tapi janganlah sampai begitu Nasihat Abu Talib kepada anak saudaranya Nasihat ikhlas lah pada dia Nabi SAW apa jawabnya Nabi Nabi faham bahawa Abu Talib sudah sampai masanya untuk tidak berupaya lagi untuk melindungi anak saudara dia ni. Tidak berupaya. Dia sudah memihak kepada kaum musyrikin. Jadi dengan itu Nabi terpaksa berputus, berpatah arang dengan dengan bapa saudaranya ini. Lalu Nabi pun tinggal, Nabi tinggal dengan satu kata-kata katanya ya ammi wallahi law wad'u as-shams fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka amr hatta yuzhirahu Allah au au duna jawab nabi kepada bapak saudara dia ya Allah ya, ya ammi wahai pakcik wahai bapa saudaraku kalaulah mereka ini meletakkan matahari di tangan kanan bulan di tangan kiri maknanya panaslah panas supaya aku tinggalkan usaha dakwah ini demi Allah aku tak akan tinggal sama sekali sehingga aku binasa jawapannya begitu Sambil Nabi menangis dan Nabi tinggal Tinggal bapak saudaranya Bapak saudaranya selepas saudara itu juga menangis Kemudian dia, dia panggil semula Dia panggil semula datang anak saudara dia ni Kata dia Kata bapak saudara dia ammi Wahai anak saudaraku Teruskanlah katanya Teruskanlah Izhab ya benar Fakul ma ahbabta fa la usallimu kabishai'in abada. Kata bapak saudara dia Teruskanlah hai Muhammad dia katanya apa yang kamu nak cakap kamu cakaplah aku tidak akan serahkan kamu kepada musuh sama sekali kata bapa saudara dia cukup besar kemudian Abu Talib bersyair dan syair dia ni cantik syair dia disebut oleh oleh Abu Talib dia kata wallahi la yasilu ilaika bi jam'ihim hatta wasada fi dafina wallahi demi Allah saya tidak akan mereka tidak akan sampai untuk membinasakan kamu tidak akan mampu sama sekali selagi aku hidup mereka tidak mampu untuk membinasakan kamu wahai Muhammad hatta wasada fit turabi sehingga saya mati sehingga saya mati sehingga saya mati barulah artinya sehingga pak cik mati barulah kalau mereka nak boleh nak buat apa-apa pun selagi saya masih hidup saya mempertahankan kata pak cik dia Fasda' bi amrika ma batun, Wa absir wa qarra bi min ka'uyuna Tuan Rab ni bila dia bila dia sampai ke satu peringkat Dia kena sa'il dah bau puas Bau puas Di dia nye, teruskanlah dengan kerja kamu Jangan apa-apa lagi katanya Jangan bersalah takut apa, apa Waktu ni dia kafir Waktu ni dia kafir lagi wa absir wa qarra bi zaati ayuna dan teruskanlah bergembiralah dengan kerja kamu wahai Muhammad dan teruskan jangan lagi merasakan apa-apa wa -apa. da'awtani wa 'araftu annaka nasihi wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina katanya engkau telah berdakwahkan aku aku percaya engkau memberi nasihat kepadaku dan engkau benar wa kunta thamma amina kamu seorang yang beramanah kata bapak saudara dia Wa arabta diinan qad ariftu bi annahu min khairi adyanil bariyati diina kamu bentangkan kamu kamu uh, beritahu kepadaku satu agama yang aku juga tahu agamamu itu agama Islam satu agama yang sangat baik sangat benar katanya laulal mas laulal mala matu au hadari masabati lawajadti bi samhalika mubina katanya kalaulah tidak kan aku takutkan orang cerewet hadap kepada aku dan aku tidak karena tidak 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 um, bimbangkan orang akan maki hamun kepada aku aku kamu akan lihat aku seorang yang menurut apa yang kamu cakap kamu serukan itu katanya tetapi aku tak mau berkelahi dengan puak-puak ni katanya puak-puak ketua-ketua Quraisy ni tak mau berkelahi tak apalah kamu teruskan katanya jangan apa-apa selagi aku masih hidup aku tetap mempertahankan kamu kata Abu Talib Ahli sunnah wal jamaah menyatakan Menyatakan ini menunjukkan bahawa Abu Talib sampai kepada peringkat ini belum lagi beriman belum beriman sampai pula kepada satu peringkat hadis riwayat Bukhari menyebutkan <coughs> ketika Abu Talib sedang sakit datanglah ketua-ketua musyrikin Abu Jahalnya Abu Lahabnya bagi semua semua Abu Abu itu datang mereka kafir datang datang nasihatkan Abu Talib jangan mati dalam Islam jangan mati ke dirinya kamu nak mati mati dalam kufur ni Kemudian Nabi minta nak berjumpa dengan bapa saudaranya Akhir hayat Akhir hayat Kata Nabi kalimat kalimatan Ashadulaka biha inda Allah Katakanlah satu patah Satu patah perkataan saja kata Nabi Kemudian aku akan jadi saksi Kamu di sisi Allah Katanya Iaitulah kata La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Yang ini saya minta Yang lain-lain katanya Kata dia aku akan aku pandailah buatnya macam mana untuk nak selamatkan di akhirat. Soalnya macam itulah aku pandailah. Tapi kata-kata terima sajalah, katalah, ucaplah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kemudian Abu Lahab pun masuk, Abu Jahab pun masuk sekali lagi bimba-bimba takut masuk Islam ni. Bapak saudara dia nak mati ni, aku masuk Islam. Bapak saudara kaum uh, Quraisy masuk mari, masuk mari duk layani tengok-tengok Abu Talib ni mati di atas, kufur kufur kata kata Abu Talib tak apa dia kata tak apa aku akan teruskan dengan agama ni dia katanya keteruskan keteruskan maknanya dia tidak akan masuk Islam jugalah walaupun bagaimanapun turunlah ayat ayat yang menyatakan dalam keadaan ini innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha engkau yang eh, Muhammad tidak boleh memberi hidayat kepada siapa engkau kasih Bapak saudara dia lah maknanya walakin Allah yahdi man yasha tetapi Allah yang memberi petunjuk kepada siapa yang dikehendakinya nabi kita pun dalam keadaan sangat-sangat sedih kerana kerana duduk berebut di antara kaum Quraisy dengan eh, berebut bapa saudara dengan Quraisy untuk di untuk ditetapkan diteruskan di atas agama kufur dia dengan nabi yang nak tarik juga supaya jadi masuk beriman beriman dalam keadaan itu Abu Talib meninggal dunia jadi Abu Talib meninggal dunia Jadi ahli sunnah wal jamaah menyatakan kafir lah Tentu sekali pun Nabi SAW sangat-sangat suka Untuk tarik bapak saudara dia ni akan iman Namun begitu sebahagian daripada ahli, ahli sunnah wal jamaah Dan dan jumhur syiah Jumhur syiah berpendapat Abu Talib mati atas iman beriman katanya sebab iman dia beriman dia tahu bahawa Nabi Muhammad ini benar dia tahu cuma dia takut nak masuk Islam ini kerana nanti puak-puak dia katanya Abu Talib penakut penakut dekat nak mati dia masuk Islam ah ha, jadi orang Arab dia tak boleh kata penakut ni tak boleh Tak penakut takut kemari ke lemau masuk Islam ah ha, tak boleh yang ini tak apalah tunggu mati tak kapir-kapir bila asalkan orang, orang tak kata takut jadi ayat ini sebahagian daripada ahli sunnah menyebutkan sebab nuzulnya kisah tadi itu kisah Abu Talib Abu Talib yang tahu kebenaran Islam tetapi tidak sedia untuk memeluk Islam kerana takut nanti dia disebut orang pengecut. Katanya wahum yanhauna anhu dan mereka pula melarang orang ramai daripada nabi. Seperti contohnya Abu Talib wayan hauna dan mereka pula menjauhkan diri daripadanya daripada nabi tapi dia larang kalau orang nak apa-apakan nabi orang nak setuh nabi nak nak, nak marah kepada nabi nak bunuh nabi wal ini tidak disukai dilarang wa wa ayyuhlikuna illa anfusahum wa ma perbuatan mereka itu hanyalah membinasakan diri dengan mara petaka wa ma yas'urun dan mereka pula tidak menyedari hakikat ini kalau mereka sedar mereka tidak akan pertahankan sikap yang salah itu tapi mereka tak sedar ataupun kita katanya seperti ayat yang disebut di sini, mereka sudah cukup mata kepalanya dah beriman tetapi hatinya tidak bersedia disebabkan takut, dia. bukan kerana tidak tahu kebenaran Nabi tahu kebenaran Nabi tetapi tak sanggup menerima kenyataan ha, ini satu, satu sebab yang menjadikan seorang itu tidak sampai kepada matlamat beriman inilah dia Uh, satu keadaan yang menipu Abu Talib dan menipu sesiapa saja. Bukan tak tahu kebenaran Islam, tahu tetapi rasa tak sampai masa lagi kerana takut, bimbang dan sebagainya. Kemudian seterusnya walau tara idu qifu 'ala an-nar wallahu subhanahu wa ta'ala.